juta. Sekejap dia kata 16 juta. Sekejap dia kata 24 juta. Sekejap dia kata 86 juta. Saya kata dengan Dato, they better decide, man, how much is my ring. Dan dia pun tak tahu, tapi dia menyata. They better decide, saya kata. Jadi, benda dia memang tak betul. Ya, benda tu masuk, bukan saya, saya untuk besan saya. Dia nak bawa masuk, kok suka dia lah. Dia nak bawa 30 karat ke, 60 karat ke. Ya. belian belian tinggu ke megah ke apa benda ke, itu hak dia. Tapi bila dia bawa masuk, it's only meant for viewing. Saya rasa dah ada explanation ni ya dalam ni. It's only meant for viewing, not for purchasing. Jadi saya pun tengoklah, dia kata nice. Saya kata very nice, memang cantik gitu ya. Tapi lepas tu saya kata my husband better send it back, ring loose. First lady, no pay, I no responsible. Ya, yeah, saya cakap macam tu lah. Jadi dia kata, okay. Jadi lepas 3 hari, benda tu keluar. Tapi yang saya heran tu, borak. Ni, awak semua ni, pergilah tanya dah ke sini. Dia bila dapat borak masuk, dia tak dapat borak keluar. Tu saya pun heran. Ya? Jadi saya, pada saya, saya menyebabkan perkara ini ialah mengumpulkan satu perkara yang mana mereka memang nak cegat saya dengan Dato' Najib. Sebab bila korang keluar, dia tak cegat. Memang ada korang keluar, di Amerika pun ada korang sudah apa cincin sudah masuk balik ke Amerika. Kenapa dia tak tunjuk? Ya? Itu saya kata dia nak manipulate, dia nak apa, dia nak confusekan kepala pemikiran orang. Jadi dia ambil hak story je. Ya, yang lepas tu ada pula lagi dalam keputusan Malaysia cakap, oh saya beli cincin, saya menabung. Padahal saya tak bercakap pun, satu pun saya tak cakap. Tak tahu macam mana boleh keluar dalam keputusan Malaysia, rupanya dia ubah. Ya, muka surat depan tu daripada tajuk lain ke tajuk yang itulah yang cincin. Ya, tolong tengok balik ni, kamu tengok ya, apa yang saya cakap ni betul ke tidak. Jadi saya tak ada beli cincin tu, tak ada dalam simpanan saya, memang tak ada. Jadi siapa yang cakap, siapa yang bertuduh tu, engkau terima je lah balasan nanti. Ya, jadi perempuan sekalian, saya tak naklah cakap pasal pergilah kempen apa semua, semua dah faham. Ya, Tasri pun dah cakap tadi. Jadi pasal apa, pasal anak saya kahwin pun, pun cerita. Anak kita kahwin pun dah cerita apa hal. Saya kata yang tau-tau tu bukan pada saya, tau-tau tu pada belah laki-laki. Dia nak bagi 100 tong. Ya lah, betul tak? Kalau orang nak bagi anak kita 100 tong, kita nak kata payahlah bagi 2 tong cukup. Ha? Jadi, oh alhamdulillah. Kan? Dia tak adalah bagi 100 tong, dia bagi 16 tong. Itu yang komplain-komplain tu lah. Jadi, saya kata apa kita? Orang belanja kita, belanja dia. Biarlah dia nak bagi, orang nak bagi anak kita. Ya? Kalau dia tak nak bagi, susah macam kita kan? Dia boleh minta, kan? Susah je kan? Jadi itulah, bukan tong tu bukan pada saya, baju bukan pada saya, kasut tu bukan pada saya. Itu semua pemberian daripada pihak laki-laki kepada pihak perempuan.